Let's go. The Eastern War Remastered. Legends gak mau? Ya. Yeah. Oh, macam penuh ini Legends-nya. Oh shit. Saya lawan kamu, Lan. Enggak. D sudah. Kenapa D sama C kena ambil tuh, Jer? Apa? C sama D kena ambil. Apa kamu main nih? Kamu main Nika? Just one DE. Gila, paling nge-frame lah ini. Suaramu nge-frame. Tank apa nih? Tank Riam and Ripeo. Wih, ada kereta kebal. Ya, jauh macam squad jadi. Tolong aku pergi sana. Wih, B diambil alih yo. Kita punya lebih itu. Gila, boleh bawa kereta. Aku pergi di, aku pergi di. Eng. Ada kereta saya. Hidup keras demi ayang. Hai. Apa? Ya paling nah. Jauh lah orang tau. Ada peluru kan benda ini? Udah. Selangkar. Kamu di mana? Hah? Kamu di mana? Sama-sama kita. Aku di. Di, oke. Okay. On the way. Di mana semua bunuh? Wow. Siapa ni? Kau kan Ikai? Bukan. Bong. Siapa ni dalam kereta modern? Oh, cuma si Kai. Oh, ada tabaki, Jo. Hah? Bunyi tabaki. Oh, kata. Jo, stop. Ah, kau lagi. Oh. Boleh gak curi kereta ni? Boleh, Jo. Buat kejar. Oke. Okay. Udah gak? Yep. Gimana kita? Yes, harus masuk. Siap. Wah, war lah. Oke. Gimana kita? Gimana? Mana-mana aja. Mana lah? B. Oh shit. Enggak, dia ulang ke tembok. Oh shit. Oh, mati headshot. Oh. Tengok, terorisme nih. Tiap lagi nafas. Curi kereta. Ya, mereka makan. Gimana lu, Kai? Kami dekat B.
Lawar Gear, kita ambil dari lu. Gear, si Kai. Oh, ada sama jadi Rizan, boleh lah. Di mana kau? Teruskan. Aku mati. Di mana kau? Si. Kau deploy ya? Mati dulu restart. Oh, paksa, nak paksa. Si. Ah, di kereta kita, di kereta kita. Sudah top. Kira dikejar. Ada motornya nih. Oh shit. Tete, tamu cerun mau tiba. Woi, kenapa spawn GTA punya tank nih? Tete, boleh tiba apa? Ya, mana ya, mana? Oh, ini kau nampak. Kamu tank nggak atau kamu nih? Yang belum singkat. Tank boleh wa. Jir. Aduh, jir. Orang nama gerak kok, oh, anjir. Aku lupa pen GTA nih, waktu kita kan space tadi. Ambil balik. Ini apa? MATV. Beli friendly fire deh. Ini kata kecil semua nih anjir. Tank satu tempat ya, orangnya pada bawa tank. Oh, ay. Apa aku guna tuh? Stop. Nah, oke. Okay. Lihat something. Yes. Sangkut. Aduh, in use so tank tuh. Oke. Nih. Em coba kasih hilang nih. Kai. Hah? Nih, Kai. Em coba kasih hilang nih. Aduh, kotor aja satu tank. Ini satu yang. Ajar kita ke sini. Apa? Apa? Hah? Cana mau? Kai. Yap. Aku kasih hilang. Coba aja lo cana mau. Cuma si gerak nih tank gitu. Ajuan pistol. Iya, maju. Cana mau si gerak. Cuma machine gun nih. Yo blasi. Sega, di mana anjir? Naik tuh lah kita jadi tadi. Yang biasa tertinggi. Sawar. Aku kan bawa nih, guys. Coba tekan apa ya? Apa ya? Scroll out. Kita pin mana? Apa? Si. Si. Ah, scroll out. Terus tekan apa ya, Ting? Enggak boleh. Kenapa tuh dia punya bom nih? Hei. Cok. Scroll out. Bodoh punya mekanik game. Kai. Jalan kereta sini. Kereta. Mana aja? Oh shit. Boleh gue timbak cowok nih ni, boleh ya? Tim gear cepat kau ada mesin gun sini. Kenapa ni? M. Ih, kau pandang pintu kan ni. Itu teror orang lah. Tapi bergerak juga. Oh, dia boleh kena. Si Chan Izzat dengan. Saya benar dia bilang wah. Terus scroll out. Terus nak boleh. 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 Oh, dapat dah. Spawn. Dapat dah. Spawn. Ah. Okey. Oh, kita lawan robot anjir. Tak tahu. Nama. Coba di atas tuh boleh gak? Mesin gun. Bah, boleh. Wah. Gagal. Jangan ada kereta kebal. Tahu guna. Peluru. Ada peluru nih, Bong. Endowe. Ya, ada kapal loh. Kapal lah. Endowe. Tapi yang itulah. Macam ada orang di kapal tu. Oh shit. Iya. Ready Charizard. Wah. Apa ni? Tibak. Siapa yang ada apa? Tak ada apa.
Kawan ya? Tiba ke jari tadi, Jangan, di sini kau kita spawn ni kai? Tidak. Ref jer. No, si si kita spawn si. Tidak dapat masuk. Tak boleh spawn di si. Oh. Oh itu spawn terbiasa lah. Begitu lagi gitu. Jom jer jom aku drive aku drive. Apa? Aku drive aku drive. Oh, okay. Naik di belakang, narik belakang, narik di belakang. Mana aku ni kai? Jep, spawn dulu. Oh, okay okay. Okay. Sudah saya masuk. Iya. Okay. Oh, kok di mana? Gak tau. Dia pergi kemah tuh, pergi sini. Rumah kereta tuh. Boleh ya? Oh, boleh pak. Pak, jalan. Boleh ya? Boleh ya. Boleh, boleh, boleh. Tapi udah bayar. Jemporat terus pak. Masuk pak. Wow, ada push. Ah, save, save peluru, save peluru. Okay, okay, okay. Game pintas kita nih. Wow, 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 wow. Kakea, Matsui, Matsui, Kadaba. Emma! Raa! Freedom! Oh shit. Tunggu, mana ada orang? Turun orang tuh, turun orang tuh. Kami paling ketara dari kalau kau ini. Mati mati. Bahaya nih kalau kena timpak kereta kepal. Jero, cuma ada orang di atas kiri, enggak. Di atas. Setelah apa nih? Usit usit, jangan sangkut, jangan sangkut. Hey, kena curi sih, kena curi. Oh shit, oh shit. Oh no. Apa apa apa? Banyak ke kapal nih? Tahu. Macam boleh. Ya boleh, ya boleh. Bina kita cerita, bina lagi kita, bina lagi kita. Abis peluru kaya. Wih lawa oh yang blok kereta ni. Ini lah. Mana. Wah. Boleh dia? Oh boleh, boleh. Cuma lagi keras ni kita. Apa tu? Kau ajar? Pak. Siapa? Kejutan lu. Bagas. Berat tu. Bukan aku duduk gitu. Gas ya. Ra. Hey, machine gun belakang tu dia boleh ya? Tak tahu. Ah, boleh wah. Boleh sini tau. Ah, menang tak kita ni? Ready ya? Jadi saya tak kuasa apa. Dia boleh yo, jangan raya dia. Tapok lagi dah, tapok sikit, tapok sikit. Di sini. Bilang dah nampak lagi tadi, di sini. Saya nampak dalam, orang jam main. Saya nampak di luar. Shit, terkejut sih. Tahan dulu, tahan dulu. Aku pun terkejut. Di atas cari tempat enter gak, Jara? Coba try. Apa? Di atas cari tempat enter gak? Coba try. Ini kenapa kereta? Gak ada penggerak kali. Kita dari jalan nih, kita tanya rasa pusing gak? Gak kenapa. Serah dulu mas Jir. Panik lah ini. Oh, macam mati sudah kereta nih. Tiap jalan so. Undur.
Oh, undur sini. Undur. Di gerak kok. Main kanan kiri. Kiri kanan. Wow, macam-macam ada hasilnya nih. Nah. Ada hasil, ada hasil. Nata ada hasil nih. Cara tahu. Tuh dia boleh jalan tuh. Kena orang mah. Ada orang di sini tiba-tiba. Oh, boleh sah, boleh sah. Oh. Ay, tema kau mesti peluru lah baru kamu gerak wah. Ada hasil loh. Kau jangan tema kau mesti peluru lah. Oh, tidak malah. Bang. Malah. Oh, kau guys. Paling buruk jodoh kita. Masa aku mau jalan di jen begini wah. Keluar jer kau. Teman. Kau pusing-pusing, kau cek-cek di atas bangunan. Cepat teman bapak begini wah dulu jalan. Di sekolah. Berang yo oleh sekolah lo. Ada motor. Wah. Ini mau gerak aja. Sebelum jerong pergi ambil tempat tu cepat kau. Oh. Biar. Oh shit. Jauh perjalanan. Gerak. Taruh bom tu. Kesel di dalam sudah. Cek. Okay. Yang misal kita unstoppable nih kalau jarang pergi serang nih. Ya yeah, boy. Oh. Untung wall pergi sih tadi. Ini kursi berjil lo. Mana? Kursi berjil. Kau masih masuk itu ah. Oh, tenang. Kenapa kena masuk ni? Aduh. Hahaha. Cepat si kaya mati tadi. Sheesh. Jaga. Tinggal E sama C lagi. Jom. Yang sini mesti si Kai. Oh shit. Pergi si. Wow. Jer. Kenapa? Setelah nampak nih apa-apa. Oh shit. Kita tengok dulu kalau ada orang kan dah. Cuma tiada orangnya nih. Jer keluar, Jer. Keluar. Nah. Ini. Untuk kau. Keluar. Oh shit, saya boleh keluar, Jo. Saya tersangkut, Jo. Oh shit, saya tersangkut. Okay. Tidak boleh, kah? Tidak boleh. Oh shit. Kejap. Kau reset baru kau pergi E. Kejap. Tunggu E dapat tuh. Oh. Atau keluar. Tuh. Anjir. Wah, anjir. Unstoppable saya kira. Unstoppable saya kira. Unstoppable yo. Eh kan, jom ke sini kereta kai. Jom ger. Hah? Wah. Apalah. Habislah dorang. Jom pergi sih. Dorang punya final satu. Final stand. Mana kamu? Ada asap-asap, Jir. Ada asap. Roger that. Kamu di mana? Oh shit, Jir, aku tebal. Kenapa? Mana? Kiri. Kiri. Hati-hati Jir, ada kereta kembali Jir. Oh shit. Oh, nampak. Mana mau spawn kereta nih? Jir, basap sama Jir.
Lari lu. Bukan jangkauan. Bocah desa di mana? Mula. Gak tahu. Kawan kali. Ah, kesangkut. Dibawa ke tempat, cok. Eh, si Kai gak ini? Hah? Ada snake apa sekarang? Oh. Yeah. Oh, shit. Kesangkut aku. Oke. Habis soknya no. Oh shit. Oh shit, boleh masuk aja. Oh, kenapa ada CJ sini nih? Bagaimana nih? Beginilah lah kan. Oh, ada orang try timbak sel. Kenapa ada CJ dari GTA 5 sini nih? Dari GTA San Andreas. What's up, you tell me some to pay with the Melon Limited. Oh shit. Ay, enggak lah, kau yang udah cembok. Nggak paham aku. And this was my last. Akan keluar lebih.